Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malaysia teguh bersama. Yang berhormat Datuk Mustafa bin Long, Ahli Dewan Negeri Kawasan Padang Tengku. Yang berhormat Datuk Muhammad Hafiz, pemimpin masyarakat, para penerima Pahang Pride Kit. Seterusnya para hadirin yang dihormati sekalian, selamat datang ke sambutan Hari Malaysia Peringkat Daerah Lipis dan Majlis Penanaman Pokok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin. Hamda yuafi ni'mahu yukafi umazida. Ya Rabbana laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal-khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil-haqqi wal-hadi ila siratika al-mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Segala puji bagi Tuhan sekalian alam. Selawat dan salam ke atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarganya dan para sahabat sekalian. Allahumma ya basit, ya hafiz, ya raqib. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami bersyukur tidak terhingga atas segala limpah nikmat kurniamu yang berpanjangan kepada kami. Pada pagi yang penuh keberkatan ini dapat kami laksanakan majlis sambutan Hari Malaysia Peringkat Daerah Lipis dan Majlis Penanaman Pokok Program Praktik Parlimen Lipis tahun 2022 yang akan dirasmikan oleh Yang Berhormat Datuk Mustafa bin Haji Long. Kami mohonkan ihsan daripadamu ya Allah, agar engkau lindungilah kami daripada segala keburukan dan keaiban. Hindarkanlah kami daripada segala rupa bentuk kemungkaran dan kemaksiatan. Peliharalah kami daripada segala bencana. Anugerahkanlah kami dengan kesihatan, agar kami dapat terus berbakti kepada agama, bangsa dan negara tercinta ini. Ya Allah, ya Tuhan yang menguasai sekalian alam, engkau peliharalah tanah air kami Malaysia yang kami cintai ini. Engkau peliharalah perpaduan di antara kami demi kepentingan negara Malaysia yang kami kasihi. Ya Allah, kami bersyukur kepadamu kerana dapat hidup dalam keadaan aman, damai, harmoni, percaya mempercayai, saling hormat menghormati serta tolong menolong yang menjadi tunjang kepada kemakmuran negara kami sehingga ke hari ini. Ya Allah, ya Tuhan yang maha pengasih lagi maha penyayang, kami mohon restu daripadamu. Engkau anugerahkanlah bangsa kami ini menjadi bangsa yang setanding dengan bangsa dan negara-negara maju. Engkau pun kekalkanlah keamanan ini untuk generasi kami dan generasi yang akan datang. Kau kurniakanlah kepada kami kekuatan, semangat dan kesabaran yang tinggi untuk membentuk generasi baru yang boleh menghargai dan mempertahankan keamanan ini, agar perjuangan awal yang dirintis oleh orang-orang terdahulu daripada kami tidak akan menjadi sia-sia. Allahumma ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, peliharalah keamanan negara kami ini ya Allah, agar bangsa kami menjadi bangsa yang sihat, berdisiplin, bertoleransi, pemurah, peramah dan hidup bagaikan satu keluarga. Peliharalah keamanan ini ya Allah, supaya hati kami, jiwa kami dan minda kami sentiasa berada dalam keimanan yang teguh dan dapat memakmurkan negara dan bangsa. Allahumma rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Pagi ini majlis menjemput yang hormat Datuk Muhammad Hafizi bin Ibrahim, pegawai daerah Lipis, bagi menyampaikan ucapan alu-aluan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Li Awang, Ahli Dewan Negeri Kawasan Cika, Cik Azad bin Arifin, pegawai hutan daerah Lipis, Afandela Ustaz Zainuddin, pegawai agama Islam daerah Lipis, Makadi, ketua-ketua jabatan, ahli-ahli majlis, pengulu-pengulu, pengurusi JPKK, pengurusi taman perumahan, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian. Pertamanya, syukur Alhamdulillah kerana dengan lipah dan izinnya juga kita semua dapat berkumpul sama-sama pada pagi ini di Taman Awam Kuala Lipis bagi kita menjayakan sambutan Hari Malaysia Pangkat Daerah Lipis dan juga Majlis Penanaman Pokok Program Pahang Pratkid Anak Kebanggaan Pahang yang Pangkat Daerah Lipis tahun 2022. Dan saya mengambil kesempatan di sini untuk mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih dan penghargaan kepada Yang Berhormat Datuk Mustafa bin Haji Long kerana dapat meluangkan masa sudi untuk bersama kita pada hari ini bagi merasmikan dua program penting pada hari ini. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih dan juga tahniah kepada pihak penganjur, utamanya Cabut Hutan Daerah Lipis dan juga pejabat daerah serta juga agensi-agensi yang terus membantu di belakangnya bagi kita mempersiapkan program pada pagi ini. Saya ucap terima kasih juga kepada Tuan Datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang dapat hadir pada hari ini. Dan ini adalah satu tanda untuk kita menunjukkan bahawa kita menyokong semua program-program yang telah dianjurkan oleh pihak kerajaan, terutamanya program Hari Kebangsaan dan juga Bulan Kemerdekaan. Dan hari ini merupakan sambutan Hari Malaysia Pangkat Daerah Lipis dan juga penutup bagi sambutan Bulan Kemerdekaan bagi tahun 2022. Saya menghargai juga kepada semua yang telah bekerjasama bersama-sama dengan pihak pentadbiran daerah telah menjayakan semua program-program yang telah diaturkan sepanjang sambutan Bulan Kebangsaan-kebangsaan tahun 2022 ini. Dan insyaAllah kerjasama dan hubungan yang baik ini dapat diteruskan, dikekalkan untuk kita menjayakan juga program-program yang telah diaturkan sepanjang tahun ini dan juga pada masa-masa hadapan. Saya juga mengambil sepatutnya ini mungkin sebentar lagi Yang Berhormat Datuk Mustafa Haji Long akan menyempurnakan acara kita dan menyampaikan ucapan dan mungkin daripada pengalaman beliau sebagai pegawai di Biro Tata Negara sebelum ini mungkin boleh berkongsi dengan kita tentang latar belakang dan juga semangat Hari Malaysia ini. Hari Malaysia ini adalah sebenarnya hari yang amat penting kerana bilanya tertubuhnya satu negara bangsa yang mempunyai idea idea daripada Yang Teramat Mulia Tengku Abdul Rahman yang menjadikan satu negara yang cukup ideanya yang cukup pada masa tersebut mungkin tidak terfikir pada orang tapi akhirnya telah menjadikan kita ni satu bangsa yang negara yang kuat dan akhirnya telah setelah beberapa tahun ini akhirnya menjadi satu negara yang berdiri sangat tinggi dan dengan negara-negara lain di dunia ini. Dan untuk program seterusnya ialah Pahang Pratkid merupakan satu inisiatif oleh kerajaan negeri daripada pelbagai banyak inisiatif yang telah diperkenalkan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang kita dan Kerajaan Negeri Pahang untuk kesejahteraan dan kebajikan rakyat negeri Pahang. Dan insyaAllah saya yakin pada pembentangan bajet negeri yang akan datang ini mungkin akan ada lagi program-program seumpama ini yang terus menerus untuk dipikirkan kepada semua golongan yang rakyat di negeri Pahang ini. Untuk Pahang Pratkid ini umpamanya ialah memberikan satu penghargaan ataupun tanda ingatan kepada
ibu bapa yang mendapat kelahiran cahaya mata mereka yang dilahir di negeri Pahang. Tak semestinya orang negeri Pahang saja, manakala orang lalu di negeri daerah Kelipis kita ni, katalah salih di Kuala Lipis ni, mana mereka pun layak untuk mendapat apa tu tanda apa tu inisiatif inilah. Dan ianya berbentuk dua bernilai RM200, RM100 dalam bentuk simpanan dan RM100 lagi dalam bentuk barangan, barangan bayi. Dan ditambah lagi pada hari ini, iaitu Pahang praktik untuk penanaman pokok. Maknanya setiap kelahiran anak di negeri Pahang ini akan ditanda, akan diingati dengan satu pokok yang ditanam oleh mereka bagi mewakili lah kelahiran mereka ini. Dan ini juga menyokong untuk tanaman sejuta pokok di negeri Pahang ini. Dan hari ini kita kenalkan juga di Taman Awang Kuala Lipis. Dan mungkin perkara ini mungkin akan diteruskan juga di tempat-tempat lain, bukan untuk hari ini sahaja. Jadi saya setakat itu sahaja ucapan saya pada hari ini. Sekali lagi saya merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Mak Datuk-Datuk, tuan-tuan dan perempuan yang telah sama-sama pada hari ini bagi kita memeriahkan acara Sambut Hari Malaysia dan Majlis Penanaman Pokok Program Pahang Praktik 2022 bagi anak kebanggaan negeri Pahang. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyarakil anbiya al-mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Terima kasih kepada pengacara majlis yang dihormati Bahagia Datuk Muhammad Hafizi Ibrahim selaku pegawai daerah Lipis, bersama-sama kita juga yang berhormat Cik Lee Ah Wong, ahli Dewan Negeri kawasan Cika, tak lupa kepada ayinda saya Cik Muhammad Aizat Arifin, pegawai hutan daerah Lipis, Cik Wan Amirul Sani Khalid, penolong pengurus bank rakyat Lipis. Juga saya lihat bersama-sama kita ialah Al-Fadhil Ustaz Noresyah selaku ketua PRO Pejabat Menteri Besar Pahang, dan yang tak lupa kepada pembaca doa kita tadi Ustaz Al-Fadhil Ustaz Zainuddin Kadi daerah Lipis, dan seterusnya kepada ketua-ketua jabatan negeri dan persekutuan, barisan kepimpinan masyarakat, Tok Pengulu, Pengerusi JPKK, seterusnya kepada ibu bapa yang hari ini insya-Allah akan bersama-sama tanam pokok untuk di bawah program Pahang Praktik, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana di pagi yang cukup aman damai ini kita dapat berkumpul di dalam satu majlis yang saya kira ada tiga tokeh. Pertama, pegawai daerah yang menguruskan hari kebangsaan kita ataupun sambutan Hari Malaysia. Juga kita tanam pokok bawah Cik Azad, pegawai hutan daerah, dan program Pahang Praktik. Maknanya ada tiga event, tiga majlis yang kita lakukan serentak pada hari ini. Jadi tuan-tuan puan-puan, hari ini saya juga nak minta ataupun nak ucap terima kasih lah kerana menerima saya. Sepatutnya mungkin ada yang lebih wajar, tapi saya tengok sambutan hari ini cukup baik dan saya gembira dengan sambutan ini, dan seharusnya kita jelmakan dalam bentuk kesyukuran kepada Allah SWT. Hari ini kita sambut Hari Kebangsaan ataupun kita sambut Hari Malaysia. Satu nikmat yang besar yang dikurniakan Allah kepada kita apabila kita bebas daripada penjajahan. Dan kalau kita ingat ataupun kita baca sejarah, 65 tahun yang lalu
Tengku Abrahman telah melaungkan kemerdekaan sebanyak 7 kali. Tapi hari ini saya tengok banyak orang laung 3 kali. Ini sebenarnya 7 kali. Dilaungkan di apa nama Padang Kelab. Padang Kelab Selangor tu. Okay? Didaungkan di situ 7 kali. Saya bimbang satu je lah. Sebagai seorang yang minat pada sejarah. Takut besok anak-anak keturunan kita dia ingat 7. Dan dia ingat 3. Itu zaman kita 3. Silap-silap besok akhirnya tak tanduk pun mereka. Tak laung pun mereka. Sebab ini peristiwa yang sangat penting kepada kita. Okay. Dan Alhamdulillah dengan berkat yang telah dilaksanakan oleh pemimpin-pemimpin kita di masa yang lalu dan hari ini kita dapat warisi. Hari Malaysia ini merupakan sejarah yang cukup penting dan perlu kita ingati. Kerana selain daripada kita bebas dari penjajah, sebenarnya inilah hari kita kembalikan harga diri kita, jati diri kita, bangsa kita sebagai satu bangsa yang punya temajun yang cukup hebat di dunia ini. Apabila kita dijajah 446 tahun, Portugis, Belanda, Inggeris, Jepun, itu belum kita masuk Siam. Ini orang-orang Britain, negara kita telah dipecah belahkan dengan pangsa-pangsa tertentu. Biasa kita dengar dalam sejarah, yang pertama dia kata negeri-negeri Selat. Kemudian negeri Melayu bersekutu. Negeri Melayu tidak bersekutu. Satu lagi yang selalu lupa dalam sejarah, negeri-negeri Borneo. Yeah? Empat sebenarnya. Negeri Melayu bersekutu, negeri Melayu tidak bersekutu, negeri Selat dan negeri Borneo. Dan bila kita merdeka, sebenarnya kemerdekaan kita di peringkat awal hanya sekadar memerdekakan, walaupun ada setengah pakar-pakar sejarah menyebutkan kita ni tidak pernah dijajah. Misalnya dikatakan oleh Datuk Zainal Kling. Datuk Zainal Kling ni Melayu tau, bukan Kling. Okay. Profesor Datuk Zainal Kling. Dia menyatakan bahawa kita ni sekadar negeri naungan. Tetapi tak kisahlah apa bentuk meteorologi yang kita nak gunakan. Yang pentingnya kita pernah duduk di bawah pemerintahan orang lain. Kita tidak punya kekuatan apa-apa. Dan akhirnya tuan-tuan, berkat daripada kepimpinan kita yang lalu, yang diketuai oleh Tengku Abrahman, maka kita merdeka di mana bendera kita berkibar dengan bendera yang disebut sebagai hari ini Jalur Gemilang. Berapa bendera yang pertama sekali, cikgu? Berapa jalur? Bendera utama kita. Sebelah eh? Bagus. Mana boleh sambung lagi. Bendera kerajaan. Ada banyak semua orang tak tahu bendera kita yang sebenarnya ialah sebelah ya. Sebab itulah asal negeri kita yang sebenarnya tanah Melayu kan. Sorry lah bila saya bercakap sejarah ni jadi seronok pula. Okay? Sebelah. Kemudian tuan-tuan, bila kita merdeka pada tahun 1963, Tengku Abrahman berucap di Singapura dalam satu persidangan wartawan. Apa nama dalam persidangan itu, dia menggagaskan, menyebut tentang keperluan untuk menggabungkan tanah Melayu ini dengan negeri-negeri yang dijajah oleh British di bawah satu gagasan baru, nama dia Malaysia. Apa makna Malaysia? Makna Malaysia itu berasal daripada kata Melis, Melayu-Melayu. Okay? Maknanya di Sabah, di Sarawak itu pun Melayu-Melayu juga. Okay? Di bawah kerajaan Sarawak, kerajaan Brunei, di bawah kerajaan Borneo Utara ataupun Sabah kita kenal yang ini. Dan digabungkan dengan perkataan Ya. Ya itu benda pula mananya? Ya itu maksudnya tanah. Kalau kita sebut Melaya, Melaya pun meleleng juga dari perkataan land. Okay. Tanah Melayu juga. Malaysia pun tanah bagi orang Melayu juga. Jadi kita kena faham mana itu induk kita. Sehingga akhirnya diubah suai atau diperkokohkan perlembagaan kita menjadi Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu, bertukar menjadi Perlembagaan Malaysia. Dalam Perlembagaan Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan, kita mengekalkan
apa yang telah diterapkan dalam perlembagaan, iaitu beberapa perkara, ada 5 atau 6 perkara yang perlu kita ambil tahu. Dan hari ini terganggu dan tergugat. Pertamanya ialah nama dah jelas dah tadi kan, Malaysia. Kawasannya daripada Perlis sampailah ke Sabah, daripada Padang Besar sampailah ke Pulau Merauke dan juga ke Pulau Sebatik di Sabah. Ini kawasan kita, Malaysia. Dan hari ini tuan-tuan, ada orang yang dah tidak menghormati ini. Penghayatan mereka mungkin kurang, perasaan mereka terhadap Malaysia kurang. Ada pihak-pihak yang cuba menggugat dan nak membawa Malaysia keluar daripada negeri-negeri tertentu, keluar daripada Malaysia. Ini merupakan ancaman yang perlu kita fahami. Satu. Yang keduanya, tentang rakyatnya. Rakyat sudah berbagai kaum. Di dalam perlembagaan kita telah ditetapkan rakyat Malaysia, okay, berbagai kaum. Bila dia duduk dalam negara ini, ibu bapaknya warga negara Malaysia, maka dia rakyat Malaysia. Dan dalam rakyat Malaysia ini telah bagikan kepada dua, iaitu bumi putera dengan bukan bumi putera. Maka hari ini dilaga-lagakan di antara bumi putera dengan bukan bumi putera. Sedangkan bumi putera itu asasnya kepada Melayu tadi. Rakyat kepada raja-raja Melayu. Maka ini asas bumi putera. Dan ini termaktub dalam perlembagaan perkara 153 yang menyatakan bahawa orang Melayu dan bumi putera mempunyai hak-hak kedudukan istimewa. Tapi kadang-kadang orang tak baca habis. Perkara 153 dalam perlembagaan menyebut Yang Dituna Agong hendaklah menjaga, memastikan keistimewaan kedudukan orang-orang Melayu, bumi putera Sabah dan Sarawak dan juga kaum-kaum yang lain. Maknanya tuan-tuan, perkataan kaum-kaum yang lain ini tidak pernah ditegaskan atau kurang ditegaskan. Sehingga orang melihat perlembagaan kita ini satu perlembagaan yang berat sebelah. Sedangkan ini kedudukan untuk memastikan bahawa bumi putera sebagai bangsa tuan di dalam tanah air ini terus menjadi pelupur utama, teras utama dalam pemerintahan negara dan memang telah ditetapkan oleh perlembagaan negara. Kedudukan Raja-Raja Melayu, perkara 181 dalam perlembagaan yang menyebutkan bahawa Tuanku Sultan adalah Raja-Raja Ketua Negara. Dan hari ini ada kelompok-kelompok yang telah mempertikaikan kedudukan ini, mempersoalkan keistimewaan raja-raja. Saya sebut sebahagian daripadanya. Maknanya ini di antara perkara-perkara selain daripada kita hayati dan sebagai orang yang berada sebagai warga negara yang akan meneruskan apa nama perjuangan ini harus memahami. Di antara perkara yang menjadi cabaran kepada kita ini ialah kumpulan-kumpulan yang cuba menggugat dan mempersoalkan dan mempertikaikan perkara-perkara yang disebut dalam perlembagaan negara. Justru itu, saya menyeru semua kita menghayatinya, memahaminya, mendalaminya dan menerangkan kepada anak cucu kita. Supaya nanti kita terus akan menjadi warga Malaysia yang faham kedudukan masing-masing dan tahu peranan masing-masing. Dan kita kena hormati perjuangan orang-orang lampau yang telah meletakkan kita di tempat yang kita ada sekarang. Walau apa pun mereka, walau siapa pun mereka, mereka telah membuat sesuatu jasa. Tetapi kita hari ini sebagai penerus kepada masyarakat yang meneruskan perjuangan ini, sebenarnya masih mencari-cari apakah jasa yang hendak kita tinggalkan kepada negara kita dan generasi kita di masa akan datang dan juga di masa-masa yang lalu. Itu berkaitan dengan Hari Malaysia. Jadi saya nak ucapkan tahniah kepada pihak pejabat daerah yang telah menyusun banyak program dan setiap tahun, dan setiap program itu telah memberikan kita satu keyakinan dan kesedaran bahawa kita hari ini adalah sebuah negara yang bebas dan akan menuju kemajuan insya-Allah dengan syarat perpaduan 3 kaum yang utama dalam negara kita ini dapat terus kita perkukuhkan. Itu berkaitan dengan Hari Malaysia. Perkara yang kedua yang saya nak sebutkan ialah program Anak Kebanggaan Negeri Pahang, Pahang Pride Kit,
yang dilaksanakan ini merupakan satu program yang inisiatif daripada idea yang amat berhormat Menteri Besar kita. Salah satu daripada isu yang selalu Menteri Besar sebut ialah Pahang ni kurang rakyat. Kita hanya sekitar 1.6 juta. Penduduk kita lebih rendah daripada negeri Kelantan. Penduduk kita lebih rendah daripada negeri Kedah. Sedangkan dalam Semenanjung Malaysia ini, kita adalah negeri yang paling besar. Maka keperluan untuk kita menambahkan rakyat, menggalakkan orang beranak di Pahang. Sebab itu di antaranya kerajaan negeri Pahang memperkenalkan skim bantuan sumbangan RM200 kepada orang yang RM200 ustaz kepada orang yang nak kahwin kali pertama. Ni nak galakkan kita kahwin. Tapi insya-Allah saya dah buat soalan dewan ni, bagaimana pula yang tak mau kahwin? Tak kahwin tempat-tempat dah saya dah minta kan rekod tiap-tiap kampung yang umur 40 tahun ke atas dan tidak pernah kahwin. Ini saya nak bawa dalam dewan. Benda inisiatif ni. Sebab air puak-puak ni mungkin tak cukup dengan babi 200. Kita kena fikir yang lain. Ini pun satu masalah juga. Dekat kampung saya, Datuk Abu Jimmy tahulah dah. Ada satu bukit dia penuh dengan orang tak kahwin. Tak kahwin. Itu risau juga. Sampai besok, apabila dia tua, tak ada orang nak meliharakan dia. Ini benda yang kita kena fikirkan. Tapi tak apa, itu soal lain. Yang saya nak sebut kepada tuan-tuan puan ini, kerajaan Pahang nak menggalakkan orang beranak ramai. Sebab apabila kita beranak ramai, kuasa beli kita akan meningkat. Dan insyaAllah kemajuan kita akan lebih baik daripada apa yang ada sekarang. Dan hari ini, siapa saja macam disebut oleh Dato' D.O. tadi, beranak saja negeri Pahang, dia, misalnya dia nak apa datang ke negeri Pahang kerana menemani ataupun mengiringi majlis perkahwinan saudara mara dia ataupun sahabat dia terberanak di lepih dapat mana kita sebab kita nak 06 tu, okay. Jadi tuan-tuan dan puan, tak apa saja kita akan bagi pertama kita akan bagi RM200 pertama dalam bentuk barang-barang supaya maknya sehat, anaknya juga dapat dijaga dengan baik. Ada sikit tambahan lah bantuan. Yang keduanya dalam bentuk akaun bank di Bank Rakyat. Hari ini Bank Rakyat buka akaun dia. Jadi RM1 akan disimpan di situ dan dia akan hanya boleh dikeluarkan apabila matang umur 18 tahun. Maknanya tuan-tuan, ini sebagai simpanan kita. Dan saya dengar ura-ura Menteri Besar dah sebut di banyak tempat dia nak tambah lagi menjadi RM300 dalam belanjawan yang insya-Allah akan dibentangkan pada bulan 10 ini. Jadi tuan-tuan dan puan, ini satu program yang cukup baik di mana hari ini dilaksanakan dan berkat daripada itu Kerajaan Negeri Pahang telah menetapkan satu program tanam pokok. Mana pokok itu tuan-tuan nanti kita tahulah. Baguslah buat kat sini. Dulu mula-mula dia kata nak buat kat Sungai Yu tu. Saya tak ada masalah. Sebab saya mungkin tak beranak dah. Nak tengok pokoknya. Orang lain dia nak tengok pokok. Payah juga nak pergi ke Sungai Yu dah. Tapi bila buat pokok kat sini, tapi tak dapat semua lah. Hari ni berapa puluh je? 30 eh? 30. 30 saja yang boleh kita buat. Kita tanam kat sini. Tuan-tuan, nanti kita tahu pokok anak kita. Ini bukan benda yang pelik. Sebab dulu saya ingat nenek-nenek saya cerita, dia orang pun bila beranak je dia tanam pokok kelapa. Dia tanam pokok kelapa lepas tu dia takik. Umur setahun dia takik. Takik tahu. Dia takik pokok tu. Umur setahun lagi dia takik. Takik kan? Dia pokok tu makin tinggi. Yang takik yang pertama tu lepas atas lah. Dia bilang lah tu. Baru dia tahu umur dia berapa. Sebab orang dulu kena tanya umur berapa. Entah, tak ingat. Tahun berapa lah eh? Tak tahu pulak lah. Yang perasaannya masa tu Jepun tak datang lagi. Dia kan begitu je. Jadi caranya dengan takik pokok. Jadi hari ni tuan-tuan, modern dah kita. Kita tak takik lah pokok. Kita tanam, nanti mungkin pejabat hutan letakkan chip dekat situ dah. Ada letak? Tak ada? Ha? Kena, patutnya kena letak tu. Baru kita tahu pokok kita lah. Ni sebab kita buat program di tasik apa nama ni. Dekat pusat perkhidmat pentadbiran baru kita di apa nama tempat? Kota Sas tu lah. Kita ada chip. Pokok saya pun ada situ. Satu.
Jadi tuan-tuan dan puan, anyway, dan ini kerajaan negeri Pahang telah membelanjakan telah menerima mokcek sebanyak RM250,000 melalui Bank Rakyat untuk penanaman pokok ini, dan kita anggarkan pada tahun 2022 ini sebanyak 25,000 lebih kurang 25,000 pokok ditanam sempurna dengan 25,000 kita jangka bayi akan dilahirkan di negeri Pahang. Ini merupakan satu program yang berterusan, bukan setakat yang tanam pokok ini, bukan setakat nanti orang beranak. Memang kerajaan di Pahang telah melaksanakan ini satu program yang berterusan. Kita dah mula tanam pokok di Sungai Yu, dan ini akan berterusan sebab kita sasarkan bahawa negeri Pahang ini satu pokok, satu rakyat di negeri Pahang. Jadi tuan-tuan dan puan, hari ini insya-Allah dengan kerjasama majlis daerah telah menyediakan satu tapak seluas 0.5 hektar di taman awam ini untuk kita tanam pokok sebanyak 100 pokok. Maknanya tuan-tuan kan adalah selain daripada 30 ibu bapa yang ada anaknya, ada kita pun juga akan tanam bersama-sama. Dan saya harap dan kita memang harapkan bahawa insya-Allah ini akan jadi satu lagi mercu tanda atau tempat berehat kita kan, adalah tempat yang kita nak berehat sambil mengenang pokok-pokok kita. Kalau tidak tuan-tuan mungkin payah nak datang, korang pergi tengok pokok palpa yang paling kurus sebab tuan dia tak datang membaja, tuan dia dah tak datang siram ataupun tuan dia dah bertukar ke mana-mana besok, dia teringat pokok dia apa nama ni, boleh datang ke sini. Saya hari tu jabat ada PRO tanya saya, Datuk nak tanam pokok apa? Saya kata pokok kedah, pokok petai, pokok perah, pokok kanji. Sebab ini pokok-pokok yang anak-anak kita tak kenal dah ni. Tapi dekat taman ni payahlah nak tanam pokok begitu. Jadi saya redahlah dengan pokok apa yang ditanam. Tapi kalau di hutan-hutan belum merapuh ni, atau sungai yu ni, tanam pokok-pokok begitu je, payah orang tak kenal dah anak-anak kita. Buat asal roh daripada perah. Perah macam mana? Kita pepulah, puas nak membelai macam buah getah. Oh, macam buah getah bulat-bulat berbatik-batik ke? Bukan, hitam aja. Puas nak menerang pada dia. Sungguh, anak saya pun tak reti. Pulasan, kita bawa ke dia. Pulasan macam mana abang? Macam buah mutar lah. Oh, berbulu. Bulu dia tak macam bulu buah mutar pula. Jadi tak berapa faham. Jadi kalau boleh lepas ni kita tanam pokok-pokok yang ada sebenarnya macam ni. Saya ingat yang itulah. Kalau nak ikut tag ni panjang lagi ni nak cerita kestabilan politik ekonomi. Tapi akhirnya saya nak sebut jugalah tuan-tuan. Hari ini alhamdulillah negeri Pahang kita menuju ke arah yang cukup baik. Okay. Pendapatan kita jangka dan kita sasarkan tahun ini kita dapat 1 bilion. Maknanya kita nak insya-Allah dapat ni. Sebab kita dah capai lebih daripada 900 juta sekarang. Kita nak lebih kurang 500 juta je lagi. Dan ikan tercapai dan kita akan masuk dalam kumpulan negeri-negeri elit. Kelab 1 bilion. Bersama dengan Selangor dan Johor. Mungkin Pulau Pinang. Ini negeri-negeri yang sama. Ini negeri-negeri yang maju. Dan ini boleh kita capai. Sebab apa kita boleh capai? Sebab ada kestabilan politik dalam negeri kita. Di negara kita sampai 3 kali tukar Perdana Menteri, tapi dekat Pahang steady je seorang menteri besar. Dan boleh buat banyak perkara. Sebab mula-mula MB jadi menteri besar, saya ingat lagi saya cakap dalam dewan. Saya kata di antara isu yang saya dengar, orang akan beri tempoh 3 bulan je pada menteri besar kita. Lepas tu bankrupt dah. Sebab hutang kita ada 3 juta. 3 bilion. Hutang negeri Pahang. Banyak tu tuan-tuan. Macam mana nak hapuskan hutang ini? Tapi alhamdulillah dengan berkat tuan-tuan, kerjasama semua pihak, kepimpinan kerajaan negeri dan juga sokongan jabatan-jabatan kerajaan, pegawai daerah dan sebagainya, ketua-ketua jabatan dan juga rakyat jelata yang sama-sama menikmati kemakmuran negara-negeri kita, bayar cukai dan sebagainya, akhirnya kita dapat angka yang saya sebutkan tadi. Hari ini kita dah dapat 9.5 juta.
pendapatan ataupun hasil negeri Pahang. Dan insya-Allah dan ini akan dipulangkan balik kepada kepada rakyat jelata. Ini janji kerajaan negeri Pahang. Dan untuk kita melaksanakan janji-janji ini, kita buat banyak lagi program termasuk yang kita nak bawa ke Lipis ini. Datuk Seri Rahman, Timbalan Menteri kita, sedang berusaha untuk memastikan banyak lagi projek-projek yang kita akan bawa ke Lipis ini. Terutama di kawasan Dom Para Tengku, tuan-tuan, kita akan dapat Defense City yang insya-Allah akan kita bina dalam waktu terdekat ini. Dan juga yang mungkin orang tak berapa tahu lagi, kita dapat satu projek di bawah Yayasan Pahang, iaitu Mak Tahfiz Negeri Pahang cawangan Tanjung Lumpur tu. Sebab yang Tanjung Lumpur tu sebenarnya di antara Mak Tahfiz yang terbaik di Malaysia. Permintaan terhadapnya cukup tinggi, cukup tinggi. Dan saya berusaha dan saya sebut dalam Dewan Negeri, kita perlu ada di kawasan Pahang Barat. Sebab siapa? Diorang Pahang Timur je. Kadang sebab tempat kita jauh, jadi perhatian tu kurang. Dan alhamdulillah, tapak pun kita dah sediakan di kawasan Hala Kempang Jalih tu. Datuk DO dah berikan kebenaran dan diluluskan. Dan taklimat yang diberikan kepada saya oleh pihak Yayasan Pahang, dia akan melaksanakan dalam bulan. Dia sebenarnya dah patutnya bulan 8 itu dah laksana dah tendernya. Dia saya nak sebutkan di antara. Dan kalau kita nak teruskan projek-projek dan kemajuan yang sedang dicipta dan dirancang oleh kerajaan negeri Pahang ini, maka tidak ada pilihan kepada kita selain memberikan sokongan dan kekuatan yang padu bagi Menteri Besar kita, Yang Amat Berhormat Menteri Besar kita, Datuk Seri Wan Rosdi, dan juga pemimpin-pemimpin kita terus menerajui negeri Pahang yang makmur ini. Kalau tidak, tuan-tuan, kita dah merasa pemerintahan-pemerintahan yang lepas, tuan-tuan, banyak perkara-perkara yang terbengkalai. Tempat saya saja je, 4 buah masjid hanya dapat dilaksanakan semula apabila BN, Perdana Menteri daripada BN memerintah kerajaan persekutuan. Okey, saya ingat kalau saya tak sebut perkara ini, saya kira tak kena lah. Sebab bukan senam cakap benda gini di depan, dekat-dekat waktu nak bubar ni. Jadi saya cakap lah. Kalau tidak, tuan-tuan kata saya bodoh. Bengong. Orang ada bagi peluang cakap, tak cakap satu patah. Tapi saya tak nak cakap beria lah. Cukuplah saya pahamkan. Perkekalkan apa yang ada. Jangan kita menjadi orang yang dikejar tak dapat, yang dikendong berciciran. Jadi dengan kata-kata itu, saya dengan lapas Bismillahirrahmanirrahim mensempurnakan sambutan merasmikan. Nutup dah tak? Sambutan Hari Malaysia dan Majlis Penanaman Pokok Program Paham Prekid 2022 Anak Kebanggaan Paham. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya raya bertuah sungguh rasa di jiwa, hidupku senang tiada sengsara. Sampai jumpa di video selanjutnya.
ini sahaja apa makanan nikmati semua yang berkenan nasi lemak ini dan roti dan baru lumurku atau kue gula. Itulah sebab terima kasih diucapkan kepada Kerajaan Negeri Pahang di atas keprihatinan kepada rakyat dengan mewujudkan program nilai RM300 beserta hamper dimenangi oleh JPKK Kampung Redan. Tempat ketiga dengan hadiah nilai RM500 beserta hamper dimenangi oleh komuniti Rukun Tetangga Bandar Ibis. Berikut ini jemput Encik Muhammad Faizal bin Fauzi.